PKR mungkin mengubah kedudukan calonnya yang bertanding di kerusi Parlimen Sungai Buloh selepas Barisan Nasional meletakkan Khairi Jamaluddin di situ. Menerusi hantaran di Twitter, timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli berkata beliau akan berbincang mengenai perkara itu dengan Presiden PKR Anwar Ibrahim. Semalam BN mengumumkan Khairi, penyandang kerusi Parlimen Rembau, akan bertanding di Sungai Buloh manakala PKR mempertaruhkan timbalan Ketua Penerangan Satu Parti itu, Ar Ramanan, sebagai calon mereka. Pengumuman itu mengundang pelbagai reaksi dalam kalangan warga net yang menggesa Pakatan Harapan menukar calon mereka. Sebelum ini, Sungai Buloh adalah kerusi campuran yang disandang Ar Sivarasa daripada PKR sejak 2008. Secara tradisi, kerusi Sungai Buloh ditandingi oleh MIC, namun parti itu kalah kepada PKR 3 penggal berturut-turut.